Oh, bisa. Woi, jom. Moi, moi, salam, salam. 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 Adik cepat adik, selamat makan baba. Adik. Adik, adik. Tak kena cepat. Adik, adik, dia makan cepat tu baba. Tak eh? Takkan ambil cermin mata. Allah. Alamak, adik tak berani ke? Adik kan berani. Adik tolong bapa adik. Dia tak... Salam, salam, salam. Salam. Okay, bagi dia nak salam, Amin. Dah lama, dah lama. Amin. Amin. Ah! Tak ambil ke? Tak kan? Kau pernah gigit tak? Geli lah, Amin. Okay.